Selamat datang di Kisah di Sebalik Suara. Segala kisah dan info yang dipaparkan di sini dikumpulkan dari berbagai-bagai sumber. Korang jangan lupa tekan subscribe dan tekan like di bawah tau. Terima kasih. Bagi siapa yang mengikuti perkembangan bola sepak Malaysia, mesti korang kenal dengan Safawi Rashid. Safawi kini bermain bersama kelab Johor Darul Takzim FC. Sebelum ni, dia dari pasukan T-Team FC. Siapa sebenarnya Safawi ni? Jom kita tengok sama-sama biodata diri anak kelahiran Terengganu ini. Nama penuhnya ialah Muhammad Safawi bin Rashid. Dilahirkan pada 5 Mac 1997 dan kini sudah berusia 22 tahun. Beliau dilahirkan di Dungun, Terengganu. Safawi merupakan anak ke-9 daripada 13 orang adik-beradik. Memiliki ketinggian 1.73 meter. Dulu beliau pernah bekerja sebagai seorang tukang rumah. Seorang yang pemalu dan pendiam. Beliau merupakan bekas pemain sepak takraw mewakili negeri Terengganu dalam kejohanan Majlis Sukan Sekolah Malaysia sejak sekolah rendah. Mula menceburkan diri di dalam sukan bola sepak ketika berusia 17 tahun secara serius. Pada tahun 2015 hingga 2016, beliau menjadi pemain bola sepak untuk kelab T-Team FC. Manakala pada tahun 2017 hingga kini, beliau menyertai kelab JDT. Bagi kemunculan di peringkat antarabangsa pula, Safawi menyertai skuad kebangsaan Malaysia bawah 19 tahun pada 2015 dan skuad bawah 23 pada 2016 serta skuad Harimau Malaya pada 2016. Beliau cukup ditakuti disebabkan memiliki kepantasan dan lincah di bahagian serangan. Meraih trofi pemain paling bernilai MVP, pemain tengah terbaik dan pemain muda harapan di Anugerah Bola Sepak Kebangsaan 2018. Beliau pernah tersenarai dalam 20 pemain bintang Asia Tenggara pilihan 442 untuk masa akan datang. Paling sensasi apabila Safawi pernah digosipkan bercinta dengan beberapa artis popular seperti Wani Khairi, Sweet Kismina dan Rohanis serta pengacara Anim Izzati Zikri. Antara kejayaan paling cemerlang beliau tahun 2019 apabila dia menjaringkan 4 gol dalam 4 kemunculannya untuk kelayakan Piala Dunia Qatar dengan 2 gol terbaru menentang Indonesia.